everyone, Kulumbai. Nungtamango zengni LG Family Blogs YouTube channel lao boy kober. Pin kip sebao pore hod bo bai. Asa kalamu nungtamu na boy ba. Zengni video go zudu suna langan nanay. Pidi ba nai lang de. Nai daya nasrai nisiang. Na nisla nasrai. Pagla zeng siku toza kong mundang gudu ino. Jabai pudla kono aba gudu jago mundang. Sazai bizimbo. Tanyang sign a sir and come on an island with a way. Nakon tell me only. Call on about a way. That didn't happen. Dayang nak kau sayi nanti suka nak lakukan sebaik. Berjaya daya mewita sayi nasi. Mewita pisah terkiri sebaik ni. Pisah jadi sebaik ni. Dayang mewita kau sayi nalan sih. Dayang mewita kau sayi nanti suka nak lakukan sebaik. Daya naik nasi yang baik. Sini suka yang nalan sih. Siapa hendak hendak? Hendak sumpi kerja baru siapa? Tayang, saya pun bayang sih, soalnya kalau lagi tiada ni, tayang kamera ni. Ini kamera apa? Koslang sih, koslang kan aku. Asli ni kamera orang. Jika dah izin kamera ni. Pandu, ni benda mesti ada ni semua. Kau kisah dong, ya? Kau kisah dong. Kau siapa? ね。ま。じゃあ、じゃあ。これ、まずどうかな。 Jika lakukan pada nabi juga sangat tunai jabai. Muka muna zuni video nai nama zaman ni ba. Like, share, subscribe, atau komen kanan pun mewujud jabai. Bye bye.